YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Okay, so sekarang kita ada giveaway ya, sebab dah untuk video Si Jun lah, MK18 ni dah dapat 1000 like lah, 1000 like. So kalau ikutkan di sini memang 1000 like lah, sebelum atau pada 29 lah. So hari ni 27 kan, dah dapat 1000 berapa tu, 1088 like. Okay, dengan komen 957. Banyak kali ni ya. Okay, so tanpa berlengah masa, kita mulakan giveaway kita. Tetapi sebelum itu, peraturan tetap kena follow. So, peraturan pada kali ni senang sahaja. Anda kenalah memang adalah subscriber kepada YouTube channel Blastermania. Lepas tu, anda kenalah publikkan subscription anda. Dan juga sebagai tiket, anda kena komen, "Sean, saya nak blaster." So kalau spelling dia salah, iaitu nama Sean tu salah ataupun nama blaster tu salah, saya akan voidkan you punya kemenangan tu lah. Sean yang sebetul-betulnya S-E-A-N lah, dia pronounce macam S-H-A-W-N. So memang Sean, you nak panggil si An ke apa-apalah, tak kisah. Yang penting spelling kena betul lah. S-E-A-N, Sean, saya nak blaster. Blaster, B-L-A-S-T-E-R. Dan kali ini bukan sekadar nak sahaja, N-A-K nak. Kalau nak saja memang tak adalah. Bererti kalau anda komen nak je, anda tak tengok pun video kami ni ya. Alright, so itulah. Dan memang seperti giveaway sebelum ini, kita memang tak boleh nak bagi pada pemenang daripada Sabah, Sarawak mahupun Indonesia. Dan memang Labuan tu termasuklah sekali. Tapi katakan kalau anda dah terpilih, anda yang daripada 3 tempat ataupun 4 tempat ni, Sabah, Sarawak, Brunei pula, Labuan, Indonesia, Brunei, tak kisahlah mana-mana. Kalau memang dah terpilih dan anda boleh dapatkan seller yang menjual produk ini, iaitu Si Jun MK18 di sana, anda boleh beritahu saya maklumat dia. So saya boleh beli daripada dia dan saya suruh dia hantarkan kepada anda. Okay? Tapi kalau katakan memang dah terpilih dan anda tak dapat nak carikan buyer macam tu yang mempunyai stok ni, so memang saya tak boleh nak bagilah. Alright, so kita mulakan sekarang ah. Okay, kita pergi kepada YouTube mana YouTube? Okay, YouTube random comment picker. Ini dah. Okay, YouTube random comment picker. Asal lambat lah. Yes. Okay, lepas tu kita copy link yang ni, copy dan kita paste kat sini. Paste, dah paste, kita filter duplicate user. Kita dapatkan berapa banyak komen yang ada lah. Daripada jumlah 957 komen lah. 957 komen, berapa yang ada? 400, 500, 6, 7, 8, 9, wow, banyak. Oh, 828. Okay, daripada banyak-banyak yang komen di sini, cuma yang unique user adalah 828. Maksudnya banyak jugalah yang komen double. Okay, jom kita mulakan sekarang . Anda dah ready, saya pun dah ready. Kita start . Jom kita mulakan sekarang. Siapa winner dia?
Mari. Okay. Sarah Park Kuek. Memang saya tak boleh nak bagi ya, sebab anda tak menepati syarat lah. Syaratnya adalah anda kena komen, "Sean, saya nak blaster." Anda cuma komen, "Saya nak." Sorry ya. Tak boleh. Pick another winner. Lai. Siapa lagi? Macam rasa borong je. Okay. 3033. Haris Zuhairi. "Sean, saya nak blaster." Alright. So, ini dah dikira berjaya lah di sini. Dan kita kena tengok dia punya profile. Kalau profile dia memang dapat membuktikan dia adalah subscriber kepada Blaster Mania, maka Hairi Zuhairi ni lah pemenang kepada MK18 lah, si Jun punya. Jom kita pergi tengok. Rasanya tak ada lah. Rasanya tak ada lah. Channel ada tak? Ada tak? Tak ada. Dia tak tunjuk. Inilah yang saya katakan, kalaulah anda dah subscribe, anda kena publikkan you punya subscription. Kita tengok sekali lagi. Line macam slow je. Tengok dia load sampai sini. Sekejap lah. Saya buat sesuatu. Disconnect ni dulu. Alright. Sekali lagi. Kita pergi tengok dia punya video. Takde. Playlist ni playlist saja. Channel. Takde. Discussion. About. Okay. Sorry. Kita jangan buang masa pada hari. Sorry to say. Anda tidak menepati kriteria lagi ya. Sebab anda tak dapat nak membuktikan anda adalah subscriber kepada Blaster Mania kerana anda tidak menunjukkan subscription anda kepada public. Okay, anda dah privatekan dia. Okay, sekali lagi, siapa? Cepat. Ada lagi satu giveaway ya. Satu lagi giveaway sebelum selepas ini. Love Blaster. Ini memang sah-sah adalah akaun ketiga ataupun entah yang keberapa lah. Nama pun pelik-pelik ya. Mana ada orang letak macam ni. Alright, tapi apa pun, "Sean, saya nak blaster." Ini dia dah menepati syarat lah. Tapi kita tengok yang ni pula. Ada tak? Aduh, korang ni yang kalau tak faham, try lah tanya. Tengok, rugi je. Okay, tak ada. Tak menunjukkan juga. So, anda dah hide lah you punya subscription kepada public. So, anda dah buat kepada private. So, kita pick lagi lah. Pick lagi. Siapa? Sarah, dia lagi. Fuyo. Dia ni, wah. Dia punya luck ah. Tak apa. Dua kali ya kena. Wah, ini first time saya tengok. Tapi dia komen saya nak saja. Memang tak dapat lah. Jom kita lagi. Wah, okay. Amin Ceras. Ini memang daripada Ceras lah ni. "Sean, saya nak blaster." Okay, ini dah menepati ya. So, kita tengok Amin Ceras ni daripada Ceras lah. Macam mana? Macam inilah. Tengok. Subscription kalau anda buka kepada public, memang anda akan, ataupun subscription channel-channel anda akan tunjuk kat sini semua. Okay, ini makmur dia kot. Ke siapa? Cuma dua je channel dia ada subscribe lah. Okay, so Amin Ceras, tahniah kepada anda kerana anda telah baru sahaja memenangi Sejun MK18. Okay, so contact lah Sean sekarang lah. Jangan lebih-lebih pula Sean ni. WhatsApp. Bagi bukti account apa Amin Ceras ni kau punya dengan screenshot. Lepas tu bolehlah claim. Esok, tak sure kawasan saya tu adalah public holiday ke tidak sebab tak pustam. Kalau bukan, saya try post secepat mungkin. Maybe esok lah boleh post. Kalau esok tak dapat post, kita post lusa ya. Alright. Tahniah kepada anda semua kerana telah join kita punya giveaway. Dan jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan ada lagi satu giveaway ya. Satu lagi giveaway iaitu ini. Lihui ya. Lihui SIG 552 juga telah mendapati 1200 like ya. Alright. Video yang ni kita sampai di sini saja. Nantikan video seterusnya, giveaway seterusnya untuk Lihui SIG 552 selepas ini saja.
Okay, bye-bye.